Ramadan satu bulan yang dianugerahkan kepada kita untuk kita meningkatkan amal kebajikan supaya akhirnya menjadi suatu madrasah satu tempat kursus yang akhirnya melahirkan manusia yang takut kepada Tuhan pada petang ini, saya akan membicarakan hubungan di antara puasa dengan emosi takut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa manihtada bihaddihi wa stanna bi sunnatihi ila yaumiddin amma ba'd ba Yang dimulakan Tuan Nazir Masjid, dihormati ahli jatang kuasa, seterusnya Tuan-Tuan Imam, Tuan-Tuan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Pada tengah hari ini dapat kita sama-sama melapangkan masa untuk berada di rumah Allah Ta'ala ini mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati menerima segala amal kebajikan kita menjadikan kita orang yang istiqamah dalam melakukan segala amal kebajikan. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan satu bulan yang dianugerahkan kepada kita untuk kita meningkatkan amal kebajikan supaya akhirnya menjadi suatu madrasah satu tempat kursus yang akhirnya melahirkan manusia yang takut kepada Tuhan. Pada petang ini saya akan membicarakan hubungan di antara puasa dengan emosi takut dengan emosi dengan emosi takut kerana selalu disebutkan tentang takwa selalu disebutkan tentang takut kepada Tuhan pada petang ni kita cuba lihat takut itu daripada perspektif emosi supaya dengan emosi-emosi ini dia akan menyebabkan kita akan semakin kuat ataupun mungkin semakin lemah. Kalau kita suka kepada satu-satu perkara, tuan-tuan kalau kita suka kita akan buat sehabis-habis hati kita akan buat. Kalau kita tak suka kan, kita akan benci, kita akan lari, kita akan jauhkan diri. Kalau dah suka tuan-tuan yang hitam pun cantik. Kalau dah tak suka yang putih yang lawa pun kita kata tak cantik. Ini emosi. Kalau orang itu kita tak sukalah contohnya. Kan manusia menggunakan emosi yang dia tak suka tu semua perkara yang elok dia akan lihat tak elok. Kalau dia suka kepada seseorang itu perkara yang tak elok pun dia kata elok. Ini emosi tuan-tuan. Kuat tak? Desakan emosi kuat. Kan kalaulah dia suka sanggup pergi benda yang jauh dia buat. Kalau tak suka benda surau masjid yang dekat dengan rumah dia pun dia rasa susah, dia rasa jauh, dia rasa ha, ras berat dia nak buat. Ini peranan emosi So bagaimana kita melihat emosi ini daripada perspektif takut? Tuan-tuan dan -tuan, Allah, takut ini daripada perspektif emosi boleh dibahagikan kepada tiga. Satu, takut dengan makna menjauhkan diri. Emosi kita, kita cuba jauhkan diri daripada sesuatu perkara khasnya perkara yang uh, mengganggu ataupun mengancam fizikal kita kita takut jatuh duduk tepi uh, tepi lubang tepi gunung tepi gaung kan kita penjauhkan diri kita kenapa kita jauhkan diri sebab bahaya sebab takut kita jauhkan diri daripada benda yang berbahaya katakan ada anjing yang ah ha, yang garang di kawasan itu kita tak lalu kawasan tu nanti kalau lalu mungkin dia kejar mungkin kita akan susah kan kita pun akan berlari-lari ataupun kalau nasib tak baik kaki kita akan dibedalnya kan mana kita menjauhkan diri daripada sesuatu yang berbahaya yang kedua tuan-tuan takut dengan makna kita mengawal kerana takut itu takut benda yang mengancam bukan fizikal kita tetapi dia mengancam kita punya perasaan kita contohnya kita takut daripada rugi rugi ni tak nampak tapi kalau kena rugi kalau dapat rugi ah ha, memang tak tidur malam takut gagal gagal dalam apa pun juga bidang lah. Gagal dalam periksa, gagal dalam ujian, gagal dalam kehidupan. Gagal ini kalau kena gagal, dapat gagal. Kan? Walaupun tak nampak lah macam mana gagal itu. Tetapi dia akan mengganggu perasaan kita akan mengalami kemurungan, akan mengalami susah hati, air mata mungkin ha, jatuh air mata, kita pun tak nak jumpa orang. Kesan daripada kan, benda yang kita bimbangkan, benda yang kita takutkan. Ini takut yang kedua. Takut yang ketiga yang takut juga ialah tuan-tuan takut dengan makna bukan kita menjauhkan diri Bukan dengan cara kita berhati-hati tadi Tetapi takut dengan makna kita mendekatkan diri Dengan maksud kita suka Dengan maksud kita sayang ha? Kalau yang pertama tadi Takut yang pertama kita jauhkan diri Tapi takut yang ketiga bukan dengan kita jauhkan diri Tapi dengan kita rapat Dengan kita suka Dengan kita istilah kalau orang Melayu kata takut bini kan takut bini ni bukan menjauhkan diri daripada isteri kan tetapi dengan mungkin dia rapat mungkin dia nak keluar rumah pun tak berani nak keluar itu takut sangatlah tu kan tapi nak ceritanya takut di situ bukan makna jauh tetapi tengah mana dekat tuan-tuan yang mati Allah Subhanahu Wa Ta'ala ketiga-tiga takut ini merupakan bentuk emosi kalau takut yang pertama tadi, manusia Allah Ta'ala bekalkan kepada kita yang disebut sebagai adrenalin. Ha? Dalam badan kita secara semula jadinya ada satu ha? hormon yang akan keluar apabila kita diancam. Kan? Apabila ha, kejar di anjing misalnya kita terancam maka kita punya mata kita akan makin merah jantung kita akan berdegup kan jalanan darah kita akan makin laju kan badan kita akan mengeluarkan adrenaline ketika itu tuan-tuan keadaan kita kita bukan lebih kuat daripada biasa luar biasa kekuatannya kan kalau yang boleh lari laju laju dia boleh pergi kalau tempat yang tinggi dia boleh lompat tak tahu macam mana dia boleh lompat kalau benda yang berat tak tahu macam mana dia boleh angkat benda-benda yang berat kalau orang yang besar kita nampak kat depan tu dia memang badan besar tau. Tapi tak tahu macam mana kita boleh lepas tak, ataupun kita boleh tumbuk dia ataupun boleh jatuhkan dia. Kerana ketika itu kita ada dia kesan fisiologi pada badan kita yang menyebabkan badan kita mengeluarkan enzim, mengeluarkan hormon adrenalin tadi. Tentang mati Allah SWT, ini reaksi yang spontan yang mungkin timbul apabila kita diancam oleh sesuatu berlaku pada semua manusia ketika man dia dan diancam dan Allah Taala beri beri dia punya kelebihan adanya adrenaline ini supaya manusia bertindak berhadapan dengan ancaman-ancaman itu yang kedua apabila manusia merasa gagal takut gagal takut rugi manusia membuat persiapan lebih awal. Ada yang kalau perlu buat pelanjawan, buat pelanjawan. Kalau buat perancangan, buat perancangan. Kalau perlu bersedia, bersedia. Kalau perlu buat apa pun, dia buat. Kan? Bayar lebih pun tak apa. Sungguh-sungguh supaya takut apabila kalau gagal, kalau rugi, kan? dia punya implikasinya cukup berat kepada seseorang itu. Kan, kalau gagal dalam periksa, gagal ni mungkin susahlah Kena repeat paper Kalau konteks orang meniaga rugi, kena uh, Banyaklah ceritanya yang menyebabkan Emosi dia sangat terganggu kalau gagal Tentang mati Allah SWT Dan yang ketiga ialah emosi suka ini Emosi suka Takut dengan makna kita rapat Kita suka kepada agama Suka kepada sesuatu dengan makna kita berhati-hati dengan makna kita menjaga dengan makna kita rapat dengan makna kita berdamping juga mempunyai makna takut dan ketiga-tiga ni tuan-tuan kan ada unsur emosi kan yang memerlukan yang menjadikan kita ni bertindak maka bila kita melihat tiga-tiga ha, ni bagaimana perspektif agama pula bagaimana agama punya perspektif Tuan-tuan, dalam agama yang pertama pun ada. Takut dengan makna menjauhkan. Bukan makna menjauhkan diri daripada Tuhan. Tetapi menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang Tuhan murka. Kan? Kita jauh tak diri daripada benda yang haram? Ya, kita jauh diri daripada benda yang haram. Kita jauh daripada benda yang Tuhan murka. Apatah lagi Perkara yang Tuhan murka itu yang menyebabkan, yang boleh menyebabkan ha, efeknya kepada fizikal, kepada kehidupan kita. Sebagai contoh, orang yang menderhaka kepada mak ayah. Derhaka kepada mak ayah ni, dia punya ha, implikasinya, dia punya balasannya segera daripada Tuhan dalam legenda Melayu ada dipanggil dengan si tenggang kan kan ha, si tenggang ha, maknanya dia ha, ha, tak mengaku mak ha, sumpah jadi batu tu kan dalam konteks Melayu ha, dalam konteks agama kan kalau mak ayah dah tak suka kan maka tiada lagilah erti kehidupan kan? sebab salah satu daripada payung kepada kesejahteraan seseorang itu selain daripada Allah dan Rasul ma'ayahnya. Kan? Lalu dan dia jaga ma'ayah, bimbang takut kan kerana dia bimbang kemurkaan Allah taala kalau Tuhan murka, kalau Tuhan marah kan implikasinya besar kepada kehidupan dia. Begitu lah dengan benda-benda yang lain yang mungkin menyebabkan a Uh, keberkatan hidup menyihilang sebagai contoh ada orang uh, waktu dia banyak duit kan tetapi dia rasa kehidupan dia tak cukup kenapa hidupnya tak cukup duit banyak tapi tak cukup rasa tak cukup duit kan dan apabila dia mendekati kan uh, rajin bersedekah, datang masjid komited dengan mengaji ikut dengan agama walaupun duit sedikit tapi rasa cukup. Kan? Ini kesan kan? kepada kehidupan daripada perspektif yang pertama takut bagaimana takut ini kan kita takut Tuhan murka yang menyebabkan kita menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Takut yang kedua dengan makna kita menjaga kesejahteraan kita, menjaga emosi kita, menjaga hubungan baik dengan Tuhan emosi kita jaga antaranya kita mengawal diri kita kawal diri kita daripada benda-benda ha, yang haram kawal diri daripada ikut bisikan-bisikan syaitan kan dalam al-Quran banyak sebut ha, Aa, aku berlindung qul a'u a'udzu billahi minasyaitonir rajim aku berlindung daripada bisikan daripada bisikan-bisikan syaitan ataupun berlindung daripada syaitan kita takut dengan syaitan kenapa kita takut maka kita berlindung sebab kita tak kuat kan bila kita berlindung tanda kita tak kuat kenapa kita takut dan kita kawal diri kita daripada ikut hawa nafsu dan ini kita kata taqwa takut emosi yang kedua kita mengawal supaya kita menjadi lebih menjadi lebih ha, sejahtera ha, kita punya emosi kita tu stabil terkawal ni yang kedua dan yang ketiga tuan-tuan ialah bagaimana kita mengawal emosi ha, supaya kita dalam agama kita rapat dengan Tuhan rapat dengan masjid rapat dengan ha, rapat dengan Quran kita menjadikan Ha, masjid, surau, agama, kan semayang, puasa, Quran dan sebagainya benda yang kita suka, supaya akhirnya bila kita suka kita rapat, bila kita rapat ha, kita akan ha, dipanggil dengan emosi ini, kan sebab suka sayang ni benda emosi kalau kita ada hobi, hobi kepada kereta, ada orang hobi memancing, ada orang hobi biking, ada orang pergi gardening, dia bertanam-tanam, kan? Dia sanggup berhabis duit untuk hobi-hobi. Tanda dia suka. So, bagaimana tuan-tuan kita cuba lihat takwa ini bila kita bahagikan kepada tiga perspektif Rupanya ada benda yang kita perlu jauhkan. Ada yang perlu kita kawal dan ada yang perlu kita rapat dengan Allah Subhanahu wa taala. Taqwa ni pada asalnya maksudnya hati-hati, jaga. Taqwa ni maksudnya hati-hati, jaga daripada perkataan waqa, dia jaga. Bukan mana dia jauhkan diri, dia jaga. Kalau bawa barang yang berkaca nanti jaga takut jatuh. Ha, ini dipanggil dengan takwa itu maksud jaga. Tapi Selain daripada itu, ada juga taqwa ni kan takut dengan mana khasyah kan innama yakhshallaha min ibadil ulama sungguhnya orang yang takut Allah Taala tak sebut takwa Allah Taala sebut khasyah takut dengan makna menjauhkan diri daripada benda-benda yang Tuhan larang yang Allah Taala murka ini dengan makna khasyah kerana perspektif takut ni tuan-tuan dia sangat luas dalam bahasa Melayu ada orang sebut takut kan ada orang sebut bimbang ada orang sebut panik kan ada orang sebut takut apa lagi kan makna-makna takut waktu oh, saya senaraikan ada sembilan makna takut ni kan bimbang susah hati ah, ah, rasa um, apa ah, entmomentum kan rasa hati tak tenang kan rasa pecuk perut Ha, itu semua elemen-elemen takut. Tapi kita tak bincanglah perkara itu daripada perspektif itu. Kita bincang bagaimana perspektif, bagaimana kita nak. Ada benda yang kita kena dekat, ada yang benda kita jauhkan daripada agama. Tuan-tuan yang mati Allah. Emosi ini, manusia ini dia cepat berubah. Kan Kadang-kadang suka, tiba-tiba tak suka. Kan, kadang-kadang seronok, tiba-tiba tak seronok kita datang masjid kan kita kadang-kadang kita rajin kadang-kadang kita malas alhamdulillah kalau banyak rajin sikit malas kerana iman manusia ni dia akan turun naik turun naik dan turun naik kan dia tak ada iman naik ini iman nabi kan iman kita manusia turun naik kan alhamdulillah kalau banyak naik tu alhamdulillah lah bulan puasa biasanya naik lah kan time raya esok dia turunlah sikit kan kenapa sebab makan, kan, bila makan tu dah jadi malas lah. Kan, bila dah sibuk, orang pun hiburan apa lah semua, ha, dia turun lah sikit pada situ. Kan, ha, sebab tu disuruhkan puasa supaya kawal balik. Kan, ha, ini iman manusia tu seperti tu. Naik. So bagaimana nak memastikan emosi kita tu terkawal Kawal, baik, sentiasa Tidak lah, maknanya stabil Kan, kalau ha, Kita orang yang kerja pun tuan-tuan Kan, kita pun tak boleh kerja macam tu Kerja je, kadang-kadang kita ni relax Jalan, makan angin Keluar, supaya Emosi kita tu stabil Manusia, kita bukan malaikat Malaikat, ya Malaikat kalau seorang pegang, pegang lah dia Kita tak boleh lenguh kantuk, letih, ini manusia. Sebab itu kan bagaimana kita nak memastikan emosi kita tu stabil dalam banyak keadaan? Ha, antaranya kan kalau dibahagikan agama tu kepada tiga dari sudut tauhid, fiqh, tasawufnya. Dari sudut tauhid dia betulkan fikiran. Betulkan cara berfikir. Kan apa yang dia nak dapat daripada agama? dan apa yang dia perlu sumbangkan kepada agama kalau dia fikir apa aku dapat berbanding dan berbeza dengan orang yang berfikir apa yang aku boleh sumbangkan tak sama ada orang datang masjid apa aku dapat dia kata tak sama cara bertindak dengan orang yang pergi masjid apa yang aku boleh sumbangkan walaupun kan, benda tu lebih kurang aja tapi implikasinya tak sama di, perlu diperbetulkan cara berfikir. Kalau cara fikir dia apa yang aku boleh sumbangkan untuk agama, maka dia akan lihat sesuatu itu, kelemahan itu, masjid, surau, dia akan cuba baiki. Tapi kalau aku fikir, dia fikir apa aku dapat. Ha? Di masjid pun, ha, nasi pun tak dapat. Ha? Kan? Beratur punya lama, nasi pun hampir. AJK ni tak bagus lah, macam-macam lah komplain. Maka kan tindakan dia selepas itu dia akan kan, tidak bagus tindakan selepas itu kerana cara berfikir dia yang kedua tuan-tuan ialah supaya nak stabilkan emosi ini kita kena buat kan yang pertama dari sudut kognitif berfikir tauhid kan yang kedua dari sudut tindakan amalan ini kena buat kan semayangnya puasanya kita kena buat ha, kan, kalau tak buat macam mana dan dan yang ketiga ialah supaya dia punya kan perasaan dia yang dia belajar dalam ilmu tasawuf. Orang belajar ilmu tasawuf. Kenapa belajar ilmu tasawuf? Ilmu hati supaya jernihkan hati. dan kalaulah kita buat amalan-amalan ibadat ini maksudnya kita cuba fikir macam mana nak istiqamah kan walaupun sedikit kerana tuan-tuan yang datang duduk tunggu lepas Zohor ni, dengar kuliah Zohor pada hari ni, bukan pada hari ni mula dengar kuliah Zohor. Kan, tuan-tuan dah datang kan, mungkin sepanjang bulan Ramadan ini. Dan bukan pada tahun ini. Kan, tahun sebelum-sebelum ini pun Bukan ha, tahun sudah saja, dah 10 tahun dah. Bukan 10 tahun, dah 15 tahun, 20 tahun dah kita buat. Sehinggalah kita jadi suka dengan satu-satu perkara. Maka bila kita jadi suka, kita dah ajar biasa. Kita dah jadi tak tenang kalau kita tak dapat. Kita rasa jadi susah hati kalau tak pergi masjid, duduk rumah saja. Rasa macam tak kena sebab kita dah membentuk perasaan suka kepada kepada agama. Jadi sebab itulah tuan-tuan ha, kita ada ilmu fiqah, ilmu tauhid, fiqah, tasawuf. Dia akan mengukuhkan perasaan emosi kita supaya akhirnya kita boleh menjadi konsisten selepas daripada ini. Contohnya tuan-tuan lah kalau orang pergi umrah lah ha, kan. Tuan-tuan mungkin ramai di kalangan tuan-tuan kat sini yang pernah pergi umrah. Ataupun yang tak pun pergi menaikkan ibadat haji. Kan? Pergi umrah, pergi haji, kan sama juga macam bulan puasa juga kan pergi sana nak pergi semayang zuhur ha? masuk zuhur satu dua puluh kan kita tak pergi satu suku kan baru nak keluar hotel ada orang pergi Mekah kalau nak pergi semayang zuhur dia sengaja nak pergi keluar daripada hotel dia satu suku kan Kau keluar satu suku pakai semayang zuhur depan hotel lah tu lah kan Kau nak keluar bila? no keluar pukul sepuluh setengah dah keluar lah Keluarlah. kalau hari Jumat sepuluh setengah kena keluar kan kalau pukul 12 baru nak keluar yang tengah panah lah jawabnya kan awal kita keluar ibadat kita lain macam semangat lebih ke sana kan kerana suasana kerana tidaknya lebih kerana kita pun cuti, kita cuti duduk kat sana dalam 10 hari kan Ataupun haji sampai dekat 60 hari, 40 hari kat sana Maknanya kita berusaha sungguh-sungguh Persoalannya yang balik daripada itu adakah kita mengekalkan emosi yang sama selepas daripada menunaikan umrah ataupun menunaikan haji selepas daripada kita pergi berada dan pada bulan Ramadan ini adakah kita mampu mengekalkan emosi yang sama jadi ini benda yang mungkin kita boleh fikirkan sama-sama bagaimana ha, mengekalkan emosi-emosi ini supaya emosi ini akan menjadikan kita istiqamah akan akan menjadikan kita berkekalan ha, tapi ialah bab kata tadi emosi ini kan dia akan ada turun naik ada turun naik ha, sebab itu kita sangat ha, dituntut untuk berjamaah kenapa dituntut untuk berjamaah sebab kalau seorang-seorang ha, jawabnya lebuh lah jawab kan buat amalan seorang-seorang kan susah nak istiqamah kalau ramai-ramai kan lebih mudah istiqamah kan kalau seorang-seorang kan kadang-kadang kuat kadang-kadang tak kuat kan bila ramai-ramai kita semayang berjamaah kan tarawih secara berjamaah kita pun kadang-kadang ngantuk kita paksa diri kita ini hikmah berjamaah dan teruskan kita berjamaah kerana jamaah ini ada dia punya kelebihannya dan ada dia punya manfaatnya Lepas Itulah lah tuan-tuan kita Apabila eh, dituntut untuk berjamaah, semayang berjamaah, apa berjamaah ini, dia akan menjadikan hati kita jatuh cinta, suka, seronok dalam beribadat. Kalau ahli-ahli sufi dulu dipanggil dengan lazat beribadat. Kita pun tak tahu macam mana makna lazat, melainkan orang yang merasainya. Kan? Ada contohnya imam kita di masjid ini kan semayang zuhur, eh, semayang semayang tarawih kan bila kita dengar dia punya bacaan terbuai-buai seronok je baca. Ha, kita seronok kan ada tempat yang kita pergi mungkin imamnya tu mungkin sangat muda ataupun kurang terlatih ha, tak berapa sedap suaranya dan dia punya bacaannya kurang sedap kita pun tak sonok lah kan? rasa macam tak sedap je sebab tadilah lazat kita akan suka kalau kita dengar ayat Quran yang dialunkan dengan bunyi yang baik kita sonok itu adalah zauk itu adalah perasaan itu adalah suka so macam mana nak menjadikan emosi suka ni berkekalan ini satu yang kita cuba usahakan Allah Ta'ala sebut kan, Allah bi zikrillahi qulub ingatlah dengan mengerti Allah Ta'ala itu hati akan tenang. Kalau kita bergantung dengan orang, mungkin kita akan rasa suka tak suka. Tapi kalau kita kuat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insyaAllah hati akan semakin suka. Kan Kita akan bentuk perasaan kita dengan perasaan yang ha, dengan perasaan yang gembira, seronok dan ini menjadikan emosi kita emosi yang stabil. Tuan-tuan mati -tuan, Allah Subhanahu Wa Taala ini yang saya cuba ketengahkan ha, kepada tuan-tuan pada tengah hari ini perbincangan takwa dilihat daripada perspektif emosi. Apabila kita mengawal emosi, maka insya Allah kan kita punya takwa takut dengan Tuhan sama ada kita, benda yang perlu kita jauhkan ataupun yang perlu kita kawal ataupun yang perlu kita dekatkan kita sepakat-pakat jaga ha, kerana itulah intipati daripada taqwa yang diinginkan daripada bulan ataupun daripada ibadat puasa yang kita laksanakan pada bulan Ramadhan ini. Allah Ta'ala Alam itu yang dapat saya kongsikan ha, dengan tuan-tuan pada tengah hari ini. Mudah-mudahan dia mengingatkan diri saya dan juga tuan-tuan yang tentu lebih baik ha, daripada diri saya. Mudah-mudahan kita sama-sama pakat pakar saling ingat mengingati antara satu sama lain dan juga menjadikan hubungan kita dengan Allah Subhanahu taala semakin rapat dan semakin dekat. Wallahu alam aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah maha fa'ala bi ma'allamtana. Wa 'allimna ma yanfa'una wa razaqna al-mayyafa'una wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi وَالصَّابِعِ أَجْمَعِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ